Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Apa yang berlaku berhubung kes Global Smoke Flotilla ini telah mendedahkan satu perkara. Sebenarnya, memang ramai rakyat Malaysia yang merupakan simpatisan kepada negara haram. Begitu ramai sekali rakyat Malaysia yang menyokong negara haram termasuklah mereka yang bergelar ketua cabang PKR. So, video ini adalah untuk menyedarkan anda semua betapa anda ini sebenarnya bodoh nak mam. Kita intro dulu. La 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita sebut tahu dekat Kuala Lumpur sudah berlangsung dua himpunan berturut-turut, dua hari berturut-turut di hadapan kedutaan Amerika Syarikat di mana himpunan itu adalah sebagai solidariti untuk sahabat-sahabat kita yang terlibat dalam Global Selumut Fortila yang sekarang ini ramai di antara mereka yang telah ditahan secara haram dan juga secara tidak sah oleh rejim negara haram dekat Timur Tengah itu. Jadi sekarang ini tuan-tuan sekalian untuk kita nak faham tentang isu Global Smoke Fortilla ini, saya nak ceritakan kepada anda tentang apa sebenarnya Global Smoke Fortilla. Saya yakin ramai di antara anda yang faham tentang GSF ini, tetapi mungkin ada juga di antara anda yang tak begitu faham ataupun macam, yalah cerita mungkin macam apa sebagainya. Jadi saya nak jelaskan kepada anda secara ringkas untuk kefahaman kita bersama. Sekarang ini, Global Support for lah atau saya akan sebutkan sebagai GSF saja merupakan satu inisiatif yang telah dibuat dari rangka oleh beberapa negara dan juga pertubuhan-pertubuhan di seluruh dunia untuk memberikan bantuan-bantuan kemanusiaan kepada sahabat-sahabat kita dekat negeri Tembikai terutamanya di Gaza di mana kita semua tahu yang negara haram itu bukan sekadar tidak memberikan bantuan bukan sekadar unidas penduduk-penduduk Gaza bahkan mereka telah mengepung Gaza itu sehingga menyebabkan 2 juta penduduknya tersepit di dalam itu tak mampu untuk keluar mendapatkan bantuan dan sebagainya saya rasa saya tak boleh cerita tentang segala genosida yang telah dilakukan oleh negara haram itu ke atas penduduk-penduduk Gaza yang itu kalau nak cerita memang cukup-cukup menyakitkan hati jadi satu atau inisiatif yang dipanggil sebagai GSF ini telah diwujudkan untuk membolehkan bantuan kemanusiaan dapat dihantar ke Gaza dan bantuan kemanusiaan ini hendak dihantar menggunakan undang-undang antarabangsa. Inisiatif ini sebenarnya telah mendapat sokongan begitu banyak negara tuan-tuan Davos puan bahkan ada juga negara yang tidak tersenarai dan secara rasmi dalam GSF ini juga turut untuk menghantarkan ahli-ahli mereka secara tidak rasmi untuk membantu melancarkan proses penghantaran bekalan makanan dan juga kemanusiaan kepada Gaza ini melalui GSF. Sehingga setakat ini, tuan-tuan dan -tuan sekalian, -tuan -tuan, inisiatif ini telah melibatkan lebih 40 buah negara. Setakat ini ada 44 buah negara dan juga menyaksikan ada 50 kapal daripada negara-negara ini yang berlepas berlayar untuk pergi ke Gaza. So sekarang ini, satu benda yang penting yang kita kena tahu. Mereka ini, flotila-flotila ini, mereka berlayar bukan ke Israel mereka tidak berlayar pergi ke negara haram itu mereka berlayar ke Gaza menggunakan laluan perairan antarabangsa jadi bila mereka ini berlayar ke Gaza menggunakan perairan antarabangsa maka undang-undang maritim antarabangsa terpakai so sekarang ini apa maksud dia maksudnya ialah di tengah-tengah laut antarabangsa itu setiap kapal tertakluk kepada undang-undang negara yang kapal itu dipunyai. Contohnya kalau ada kapal itu berlayar menggunakan bendera Belgium katakan, maka mereka ini dan juga anak-anak kapal di atasnya tak kira bangsa apa sekalipun, di negara apa sekalipun, mereka tertakluk di bawah undang-undang Belgium. Sama juga macam contoh kapal Mekano dari Greece kan, maka semua orang yang berada atas kapal itu termasuklah Ardell, mereka ini tertakluk di bawah undang-undang Greece maka setiap kapal itu termasuklah anak kapalnya tertakluk kepada undang-undang negara yang mereka berlayar di bawah berdiri apa. Tak kira berdiri Portugal ke, bendera Malaysia ke, Turki ke apa-apa contoh kan. Maka mereka tertakluk di bawah undang-undang negara itu. So, secara asasnya, kapal-kapal itu merupakan kedaulatan bergerak di tengah lautan bagi negara-negara yang benderanya terkibar dekat kapal tersebut. Maka, undang-undang maritim antarabangsa menyatakan bahawa tidak ada mana-mana negara ataupun tidak ada mana-mana pihak yang berhak dan boleh untuk memintas, menghalang, apatah lagi menahan anak-anak kapal itu selagi mereka itu berada di perairan antarabangsa ataupun selagi mereka itu tak masuk secara haram ke perairan kau. Dalam kes ini, kita semua tahu orang Gaza memang mengalu-alukan kapal ini terdatang. Dan let's say kalau mereka masuk ke perairan Gaza sekalipun, maka ianya tertakluk kepada orang Gaza itu untuk tentukan dia nak terima ataupun halang kapal itu dia tak melibatkan langsung negara haram tu ya eh? langsung tak ada sebab mereka pergi ke Gaza bukan pergi ke Israel jadi sekarang ini tindakan Israel menghalang kapal-kapal itu menaiki kapal itu serta menangkap anak-anak kapalnya sebenarnya bukan sekadar berlawanan dengan undang-undang antarabangsa bukan sekadar berlawan dengan konvensyen-konvensyen antarabangsa seperti konvensyen Geneva dan sebagainya tetapi sebenarnya merupakan satu tindakan langsung mencabar kedaulatan negara-negara yang berdirinya tertera dekat kapal-kapal tersebut contoh kalau mereka tahan Mikeno, maka mereka sebenarnya telah secara langsung mencabar kedaulatan negara Greece macam tu lebih kurang tuan-tuan dan bawah selian. jadi sekarang ini sebenarnya kita semua tahu yang Israel atau negara haram ini memang jenis tak gerti bahasa. Dia rasa dia paling besar. Dia boleh langgar segala undang-undang. Dia rasa dia tu bapak power gila sebagainya kan. Jadi sekarang ini, kita semua tahu kenapa mereka merasakan demikian. Kerana mereka ini sekian lama disokong oleh Amerika Syarikat. Kerajaan Amerika Syarikat itu sendiri. Even kerajaan mereka pun, mereka tahu yang rakyat mereka sendiri pun ramai yang sudah menentang perkara ini. Ramai yang beranggapan cukup-cukuplah manjakan negara haram tu. Sebab negara haram itu sentiasa menyusahkan banyak bajet dekat negara Amerika Syarikat itu pergi ke negara haram which is benda itu cukup dimarahi oleh rakyat Amerika Syarikat. Sedangkan dekat Amerika Syarikat sendiri pun, ramai lagi rakyat yang susah, ramai rakyat yang kebuluran, ramai rakyat yang hidup gelandangan dan sebagainya. Tetapi Amerika Syarikat boleh habiskan duit mereka untuk diberikan ke negara haram itu dalam bentuk bantuan senjata, bantuan kenderaan dan sebagainya. Jadi kerana itulah tuan-tuan sekalian, antara negara ataupun penduduk yang banyak terlibat dalam GSF ini ramai juga datang daripada Amerika Syarikat itu sendiri jadi kalaulah ada sesetengah orang kata oh GSF ini untuk melayu Islam je sebagainya tidak sebenarnya GSF ini adalah isu global yang 44 buah negara itu negara Islam boleh kira dengan jari je tuan-tuan tak banyak pun sebenarnya Malaysia mungkin uh, Bangladesh tak terlibat secara rasmi and uh, kemudian mungkinlah adalah negara-negara Afrika yang mungkin negara Islam sebagainya kan tetapi negara-negara lain itu kebanyakannya macam contoh dekat US, even dekat contohnya for example Allah SWT sebab dekat negara negara Eropah, ke UK sebagainya, Switzerland, Belgium, Spanyol, Itali, Greece. Mereka ini bukan negara Islam. Tetapi mereka terlibat secara rasmi dan mereka hantar. Ada waktu wakil-wakil negara itu datang secara rasmi masuk dalam strategi SFV2 dan mereka ini turut mendapat sokongan politik. Sama macam negara kita lah dapat sokongan politik daripada ahli-ahli parlimen, menteri-menteri masing-masing dekat negara masing-masing. So, benda pasal GSF ini tuan-tuan dan perempuan, saya nak cerita sekali eh. Ini bukan soal Melayu Islam saja. Ini bukan soal orang-orang Muslim saja dekat Gaza. Ini soal kemanusiaan. 44 countries involved in this thing. And majority of them are not Muslim countries. That one you need to know. 50 buah kapal kapal-kapal itu semuanya berdaftar dengan negara-negara terlibat. Dan semua undang-undang negara itu ada kat kapal-kapal itu. So, tindakan negara haram itu menghalang, memintas, menahan orang atas kapal itu sebenarnya merupakan act of war terhadap negara-negara yang basicallynya memiliki kapal-kapal itu. So, sekarang ini, semua gerakan HGSF ini mendapat sokongan di seluruh dunia. Bahkan kita dapat lihat Begitu banyak sekali demonstrasi-demonstrasi yang berlaku dekat Itali, dekat Perancis, dekat UK, dekat Spanyol, di mana-mana saja dekat Australia for example kan. Mereka semua berhimpun menyatakan solidariti untuk negara P, negara tembikai. Mereka menyatakan solidariti untuk JSF. Mereka membantah kebobrokan dan juga kejahanaman yang dibawa oleh negara haram. Semua sekali. Jadi saya tertanya-tanya, kenapa masih lagi ada rakyat Malaysia termasuklah ustaz-ustaz yang memperlekehkan usaha-usaha ini. Kenapa? Saya tanya sekarang ini. Kenapa masih lagi ada manusia dekat Malaysia seperti Langga Lias ini? Ketua cabang PKR dekat Sarawak yang terang-terangan menyokong negara haram. Kenapa masih ada orang macam ini lagi dekat Malaysia? Kenapa masih lagi ada insan termasuklah Ustaz yang kata pelayaran JSF itu sia-sia? Himpunan -sia. dekat depan Kuduskanan Amerika Syarikat itu merupakan satu benda sia-sia. Mengapa masih lagi ada makhluk-makhluk yang bodoh yang tak ngerti bahasa, yang tak ada hati perut, yang tak ada sifat kemanusiaan, yang poyo, yang bangang, yang masih hendak mutikaikan setiap usaha kecil yang kita semua buat. Kalau kau tak mampu nak membantu, kalau kita tak mampu untuk berada atas kapal JSF itu, dan jangan dihalangi orang yang cuba untuk bersolidariti. Jangan dihalangi dan mempelikihkan orang-orang yang cuba untuk menyokong dengan apa jua cara sekalipun yang dibenarkan oleh undang-undang. Jangan pelikih kepada itu. Kalau engkau penakut, jangan ingat orang lain pun penakut macam engkau. Kalau engkau tu sokong negara haram, tolong kau belah negara ini. Kau tak ada tempat dekat negara kita ini. Ha, menyebut tentang itu, PKR kena penyindakan lah. Tak ada langgar lias. Mana boleh seorang penyokong negara haram menjadi ketua cabang dekat tempat kau dekat negara kita ini. Mana boleh kan? Tapi tak tahulah ada kata kalau kau kata, oh, itu soal peribadi, itu dia desa peribadi, kita telah halang. Kalau macam tu memang... Tak ada reason lah untuk sokong PKR. ni betul tak? Membiarkan saja penyokong negara haram itu menjadi uh, ketua cabang. Eh Papa Beri, eh Yusof Rotter pun sokong negara haram lah. Yusof Rotter bukan ahli parti mana-mana. Dan dek kalau cerita tentang Yusof Rotter pun sebagai contohnya kan. Kita bukan sokong dia kerana dia menyokong negara haram. Kita cuma hendak membela nasib dia yang telah ditindas dan juga lakukan perkara yang tak elok oleh seseorang yang berkuasa. Kan? Yang telah ditahan dan juga ditangkap dengan secara tipu helah dan macam-macam lagi yang terbukti selepas beliau dibebaskan itu cerita lain cerita lain altogether sedangkan ini ketua cabang dia dekat dia punya Facebook dia pun contohnya siap pakai baju ada lambang tu lambang PKR siap tulis apa tau dekat abang-abang abang chat dekat IDF oh uh, bagus uh, IDF dan sebagainya adakah kita nak simpan orang, -orang macam ni nak simpan lagi ke ha, itu soalan kita berdanda semua sebenarnya kan tapi yang utama sekarang ini ialah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bak kata Ustazah Wan Hasrina, PM kena lebih proaktif dan memainkan peranan yang lebih penting serta kena keluarkan kenyataan yang lebih tegas berhubung dengan isu flotila ini. Sebab sekarang ini bukan sekadar isu kemanusiaan yang sejagat tetapi turut melibatkan rakyat-rakyat kita secara langsung. Setakat bagi ucapan oh kita minta sebarang bantuan kemanusiaan tolong berhenti kejap dan sebagainya jangan belai dahulu itu bukan kenyataan seorang Perdana Menteri yang tegas mempertahankan rakyatnya itu bukan kenyataan tegas seorang Perdana Menteri yang menentang segala perkara bobrok segala peranggalan -perang undang-undang yang telah dibuat oleh di negara haram bukan itu kita tengok Spanyol mereka keluarkan kenyataan kita kecam negara haram ini kita kaji betul-betul sebarang hubungan dengan kita dengan negara haram kita tengok dekat Scotland mereka siap minta Westminster tolong itiraf negara terbikai. Dan saya memang cakap terus terang kita kena review balik segala hubungan kita dengan negara haram. Termasuklah putuskan hubungan perdagangan jika perlu. Kita tengok dekat Colombia. Mereka siap halau kedutaan negara haram keluar dari negara, negara mereka. Mereka kata no. Kita tak nak orang yang tak kerti bahasa macam ni duduk sebagai duta dekat negara kita ini. Tindakan-tindakan tegas yang dibuat oleh negara-negara bukan Islam. Bayangkan. So sebagai seorang Perdana Menteri yang terpaling pejuang negara pi, terpaling pejuangkan negara terpikai, sepatutnya Perdana Menteri kena lebih tegas berbanding dengan ini. Ya mungkin kita tak mampu nak cakap lebih-lebih lah. Kerana kita ini kecil je, kita faham. Dan kalau kita nak halau kedutaan negara haram dengan negara kita pun, negara kita mana ada hubungan diplomatik dengan negara haram dulu lagi. Sejak zaman kita wujud pun tak pernah wujud. Kita punya hubungan diplomatik dengan negara haram tak ada. Jadi mungkin perkara yang boleh Perdana Menteri buat sebagai satu isyarat yang jelas ialah dengan tarik balik jemputan terhadap Donald Trump untuk datang ke persidangan ASEAN ini. Tarik balik dan saya yakin perkara itu turut akan disokong secara konsensus oleh negara-negara ASEAN sebab kebanyakan negara ASEAN terlibat dalam Global Strum Fortila. Kebanyakan negara ASEAN terlibat menghantarkan orang-orang mereka untuk menyertai misi kemanusiaan. Jadi saya yakin dan percaya kalau Perdana Menteri tarik balik sokongan ataupun tarik balik jemputan minta maaf, tarik balik jemputan terhadap Trump untuk datang ke Malaysia benda ini akan dapat sokongan. Seluruh negara ASEAN insya Allah akan sokong PM. Mungkin kecuali Singapura lah kot. Tapi lain-lain confirm akan sokong PM supaya tarik balik jemputan ke atas Donald Trump. Jangan datang Malaysia. Sebab apa kena tarik balik jemputan ke atas Trump? Sebab kita semua tahu yang macam saya sebutkan tadi, kerajaan Amerika itu sentiasa melindungi negara haram itu. Sentiasa mempertahankan negara haram. Bila satu dunia minta buat gencatan senjata diluluskan resolusi, datang Amerika Syarikat datang wakilnya veto. Oh, kita veto, kita tolak resolusi ini. Nampak? Jadi satu cara isyarat yang paling jelas yang PMX boleh buat, ialah batalkan jemputan itu. Itu saja. Tak payah poyo lah kata, "Oh, kita nak Trump datang so that kita boleh maki dia depan." Tak ada maknanya kau. Maki dia depan pun tak jadi apa. Itu kurang berimpak, setakat maki dia mata je. Tapi kalau kau batalkan jemputan, itu merupakan satu kemaluan diplomatik besar untuk Trump sebenarnya tahu. Kita berani. Oh, you tak payah datang lah. Nampak? Yang ini yang Perdana Menteri kena buat. Dia kena lebih proaktif. Dan tolong eh, kita juga tak mahu mana-mana pihak dekat Malaysia ini tak kira Perdana Menteri atau bukan yang secara terang-terangan mengatakan bahawa oh, saya ikhtiraf hak negara haram untuk wujud. Saya ikhtiraf hak negara haram untuk mempertahankan diri yang itu no tak boleh sedangkan maqruf fallo kata sedangkan medi hasan kata negara haram itu tidak ada hak langsung untuk mempertahankan diri tidak ada hak langsung untuk wujud so macam mana kita nak ada seorang perdana menteri yang memperakui hak-hak tersebut selepas ditanyakan oleh wartawan eh le macam betul tuan-tuan dawaskan ini tidak boleh diterima tapi itulah sekarang ini kita semua faham yang GSFF itu sekali lagi ianya bukanlah satu benda pergerakan untuk orang Islam saja. Ia bukan pergerakan untuk Melayu saja, tetapi ianya adalah pergerakan antarabangsa. Jadi kita wajib sokong kerana ini ialah berkenaan dengan isu kemanusiaan. Bukan berkenaan dengan isu Melayu Islam ke apa-apa ke tidak. Tetapi ini adalah isu kemanusiaan dan kena ingat sahabat-sahabat kita ada yang berada atas kapal-kapal flotilla itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah, kalau kita cakap banyak-banyak pun, macamlah mereka ini akan dengar. Kerana ramai dia 8200 ke Malaysia ini. Tapi itulah, seramai ramai 8200. Saya yakin, satu dunia lebih ramai menentang kekejaman negara haram itu berbanding yang menyokong. Ingat, your number is shrinking. We are growing. Naga pun kita lawan, ini kan pula cicak mengkarung. Iyalah tu. mbo nga dekojoga